bersua kembali semasa 7 petang paparannya. 12 negara termasuk Malaysia menandatangani perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA, satu pakatan perdagangan yang dijangka meluaskan pasaran, mengurangkan tarif dan mempromosi perdagangan lebih bebas. Majlis berlangsung di Auckland, New Zealand kira-kira pukul 9 pagi waktu tempatan. Malaysia diwakili Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Sri Mustafa Mohamad. Lembaga Tabung Haji mengumumkan agihan bonus sebanyak 8% kepada 8.85 juta pendeposit bagi tahun kewangan 2015. Jumlah itu merangkumi bonus tahunan 5% dan bonus haji 3% kepada 8.23 juta akaun pendeposit yang belum pernah menunaikan haji. Secara keseluruhan, Tabung Haji mencatat keuntungan bersih selepas zakat RM3.53 bilion. KWSP dijangka melancarkan dana patuh syariah sepenuhnya pada Januari 2017. Ia sebagai pilihan kepada pencarum yang berminat menukarkan simpanan mereka kepada status patuh syariah. Saiz awal dana itu dijangkakan antara RM100 bilion dan RM120 bilion dan akan berasaskan siapa cepat dia dapat. Arun Bakar Bata, Datuk Seri Ahmad Bashir Ahmad Hanifah mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar Kedah baru. Beliau melafazkan sumpah memegang jawatan itu di hadapan anggota Jemaah Pemangku Sultan Kedah yang dipengerusikan Tan Sri Tunku Salihuddin Sultan Badali Shah di Istana Anak Bukit. Datuk Seri Ahmad Bashir adalah Menteri Besar Kedah yang ke-12. Bekas pemandu staf pertahanan di Suruhanjaya Tinggi Malaysia di New Zealand, Muhammad Rizalman Ismail dijatuhi hukuman tahanan rumah 9 bulan atas dakwaan serangan seksual terhadap seorang wanita New Zealand. Dia mengaku bersalah atas dakwaan berkenaan pada November lalu selepas menafikan tuduhan berasingan iaitu cubaan merogol dan memecah masuk rumah. Malaysia akan lebih berwaspada dengan penularan virus Zika walaupun tiada kes jangkitan dilaporkan dalam negara ketika ini. Timbalan Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Hilmi Yahya berkata ia berikutan penularan virus terbabit ke negara jiran termasuk Thailand ketika ini. Pelbagai usaha telah dijalankan bagi memastikan Malaysia bebas daripada virus Zika selain kelengkapan makmal untuk menjalankan ujian. Gubernur Florida Rick Scott mengisytiharkan darurat kesihatan awam di empat wilayahnya yang mempunyai kes virus Zika. Pihak berkuasa tempatan turut diarah meningkatkan kawalan di beberapa kawasan paling teruk terjejas. Florida setakat ini mencatat 9 kes virus Zika. Rundingan perjanjian damai Syria dihentikan sementara. Rundingan berkenaan akan disambung semula 26 Februari ini. Menurut wakil khas PBB ke Syria, Stephen D. Mistura, ia tidak bermakna rundingan menemui kegagalan. Sebaliknya, lebih banyak kerjasama diperlukan di pihak kerajaan semasa Syria dan pejuang pembebasan. Sekian semasa 7 malam. Teruskan bersama kami di RTM1 untuk laporan penuh. Saksikan Nasional 8.